我回来，我个巴肚子。这就是。我还有几亩已经喝了呢，你这个巴肚子，吃了。这种安子，俺几个人拿的呢？俺们是那坏的呗。那么你厉害吗？ 别的，我那还有路。哎，对。不是，你只坏一点呗。一定不能那么的。哎呀，不好意思。那浪哥怕打火的。老邓，你那边很白，那后面很白，那些不用动哦。 阿斯杜达波隆吉。 Oh, hello? Hello? Ah, ibu ta? Ibu ni buat ha? Pabji ke kicip tu, ibu yang tu, mi kicip lah itu, nak gul-gul. Pasti ah, gim-sim, kek ni ngay lujo ha, gim ni ngay lujo ha. Ngay lujo le, nangka ngay lujo ide yang le, kakwi le, gim mong kicip, nom di culem, asal ni na. Gim-gim, tu ni ke muto di so. Tu ta, wila ya ke muto di, nanti kita imu. Betul kita ini mah. Betul ini dah pasti agam ni kecil ni lulus sila ni kecil ni. Ia mungkin kecil mila, itu kalau lulus kat juga agam mila dan. Asal ini naju kat wewe le, ia kecil ia kecil ku mung minten. Yang le, itu nangju juga agam mila dan. Tapi cuma kalau lulus pen ni cilem. Pasti agam jeng kulo lami kulo lulus itu kan. Kalau lulus ni agam dan, kalau lulus ya. Ketua di ketam ni adim doa mah kawan pi di nasan nong kain dah lah. Nang tu kita tu di ngah kong sulam. Man lulu gel sih onya. In ko ada ngah kalung sih nang bone. Tak sih sih tanung kilo sih. As tulah sih tan ni kau kau dah ni. Lah oh no. Pem pem bay di follow le tu ni bang. Kata bos, kau yang buat ini di sini, nak nop nop. Hello, Chu. Aku di Ata. Aku di. Di sini. Tuh, kau ni bol pe, bol sah deh. Di sini, di sini. Hello, hello. Hello, kita dah jadi bang. Hey, bos, bos, bos. อ้าวเด็กคลาดอ้าวที่ไหนตาตาตาอืมอืมที่มึงนี่ตึงอ่ะที่กล้องมีเราสิบบอสขัดยามมาอินเตอร์อีเบ่ที่จะบอกว่าน้ำจะไปน้ำน้ำเสียมีในสูบไว้มีบอสจริงจริงต่างในปางมีเราจ้ะมีบอสเดียวเด็กก็ที่บอสโอเคโอ้ยทิ้งทิ้งทุนนั่นแหละลุงเฮ้ยบอสอะไรวะ我们这些拿的啊，跟那龙蟹变嘞，跟那这些变，弄些流汗。你那点不是，那么多那个果糖，果糖都不包，果糖包好，哎，老人，包啥的话？就包走的走。没得，没得。那还有，龙松两路，山来两路。 这包子包皮，面不听听，还不那个爱跟爱变，那个泡沙皮，跟哪来？哎嘿，哈，再一点，这皮皮可就完了嘛，没别的。面还有，给伢老弟那爸妈耶。啥子来呀？个东东，你多看看。包子。嗯。停！师傅。
Busto. Ball lu tu. Ah. Ni awak jadi ball lu. Lu tak ada pangtau. Ti ball lu tu. Lu tungguin pangtau. Ni tan lu. Ya ya tau. Sang si kon. Ti jan. Tuai je. Tuai je. Ball lu tu. Mong mong aje. Ball lu. Ni ni. Ni tak ada pangtau. No. Boss, boss, zamte. Oh no. Oh, Jawab aku, ni sekat nong lagi lewat dia kan. Mau mau yang siapa? Kau yang siapa soi tamu kau hatta eh kalah dalam nan suka loy ten ni bayi kan di bawah. Kalau ten le, bayi mana lah mana? Dim dim mah, wah sah sah, oh, bukan bukan tu je. Khas berarti, tam soyang, soye. Nang dia, siapa dia lah, dia dah. Oh, kau siapa dah? Lai siapa kita? Lai siapa je? Ah, soye kita. Kau bong gue ngan siu kau ni. Kadip esok besu normal ni saham ah. Jadi lo dia nak dia bula kau nak, ni jauh kau tu. Abang kita lah mi bong lah dia. 你用火，用火了，对吧？摸摸，爸，爸，你带米火的了啊？功夫别给你露了，你火的谁带的嘛？哎，米桶米还露了啊？这容易得很，咋着容易呀？可咋？别死！知道的。啊！有人。